jalan. Macam konda mu. Macam dalam ni. Oh. Kat sebelah ni lah. Ni dia tempat. Oh, tapi oh, ni kolam. Kita dewan tapi ni. Oh, epok ni. Kami hari tu. Dia duduk dekat seranda. Tak nampak pun. Adik. Wow. Hai, lembu dah tengah di mana? Tepi lah sikit. Ya, Dek, tengok lembu. Dek, tengok lembu. Pak, mana tu? Lembu. Oh, banyak. Okay. Macam marah kita ya. Mana? Oh ya, dia marah. Aku nak lalu ni je. Kan dia ketua kot. Dia bawa depa ke sini. Buat tu anak dia. Anak dia ni Kenapa? Eh, kenapa tu dia ayam? Kenapa minta dia ayam? Minta ayam.
lembu minum air. Lembu tak pergi lembu. Apa dah lembu? Walaik mai pembela kalau kau jalan. Hai. Adik tengok adik. Hai, hai, hai. Oh, dong banyak ke? Ni parking ah.